Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Warbis Clan. Rafizi Ramli sepatutnya membuat laporan ke SPRM jika benar dakwaan beliau betapa SPRM telah dipergunakan untuk menyiasat dan juga membuat intimidasi terhadap calon-calon pemilihan PKR yang tidak sebulu dengan geng damai. Sebab anda kata kalau dakwaan itu sekadar diutarakan tapi tak ada tindakan susulan maka dakwaan itu cuma dakwaan tong kosong. Cumanya Penafian oleh SPRM berhubung dengan dakwaan Rafizi itu seolah-olah mengesahkan apa yang Rafizi cakap tu betul. Lagi nafi, lagi nampak benda tu betul. Macam mana kau ni SPRM? Tak teki teki nampak penafian ke? Kita intro dulu. La, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dunia politik negara dikejutkan dengan pendedahan oleh Rafiz Ramli dalam podcast beliau yang berhenti menteri baru-baru ini yang dengan secara eksplisit menyatakan terdapat gerakan mempergunakan SPRM untuk membuat intimidasi dan mengacau calon-calon pemilihan PKR untuk yang geng tim Hirok lah saya ceritakan, geng yang menyokong Rafizi. Di mana benda ini kalau kita lihat pattern dia memang nampak macam ada kebenarannya. Sebab kalau kita masih ingat Anak buah kepada Saifuddin dan Sution pernah dikenakan tindakan oleh SPRM. Tiba-tiba je ketika Saifuddin masa tu tengah ponder nak bertanding tak nak bertanding tak nak. Tengah tengok anak buah si Saifuddin dikenakan tindakan oleh SPRM dan kemudian bila Saifuddin menyatakan yang beliau tak jadi bertanding dan sebagainya Tengah tengok langsung tak ditindakan dikenakan ke atas anak anak buah Saifuddin itu. Langsung tak ada perkembangan. Macam kes itu hilang macam tu je tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan sudah tentulah penanda revisi ini telah disambut dengan reaksi yang macam apa bau ada yang kata, oh ini bukti memang betul perkara itu berlaku kan. Dan ada juga yang skeptikal. Ada yang bertanya, kenapa sekarang baru nak cakap? Kenapa dulu tak cakap sebagainya kan? Banyaklah sebenarnya tuan-tuan dan sekalian reaksi-reaksi berkenaan dengan pendedahan oleh Rafizi itu. Dan SPRM juga telah mengeluarkan kenyataan rasmi mereka semalam menafikan tentang perkara itu. Di mana kata SPRM tidak pernah berlaku. SPRM membuat intimidasi ataupun menyiasat geng-geng yang terlibat dalam pemilihan fikir itu secara dasarnya. Tetapi kalau anda bacalah penafian SPRM ini, memang kelakar. Sebab dalam surat yang sama, mereka kontradik antara satu sama lain. Saya baca di sini, tuan-tuan dan sekalian, di perenggan 1, 2, 3 dan juga 4 serta 5. Saya bacakan di sini. Di sini akan nampak memang kontradik gila, tuan-tuan dan perempuan. Pertamanya, Suranjaya Pencegaran Suara Malaysia menafikan tuduhan tidak berasas yang dibuat oleh Datuk Seri Muhammad Rafizi Ramli dalam sebuah podcast baru-baru ini. Tuduhan kononnya SPRM digunakan untuk menyiasat calon-calon yang bertanding dalam pemilihan parti kerajaan rakyat PKR pada Mei 2025 adalah tidak berasas dan benar. Okey, boleh kena feel lah kan? SPRM menegaskan bahawa siasatan hanya dijalankan berdasarkan aduan atau maklumat yang diterima. Maknanya adalah siasatan, bukan tak ada langsung. Tapi SPRM kata mereka siasat berdasarkan kepada aduan yang diterima. Maknanya adalah siasatan itu berlaku kan? So, betul lah juga cakap Rafizi itu adalah siasatannya. Baik. Setiap aduan yang mempunyai asas akan melalui proses pengesahan dan siasatan mengikut undang-undang serta prosedur yang ditetapkan. Okey, fine. Tuduhan bahawa SPRM mengepung rumah individu tertentu adalah tidak tepat. Dia kata betul-betul eh. Dalam kes yang dirujuk, pegawai penyiasat hadir ke kediaman berkenaan bagi tujuan bertemu serta melaksanakan penggeledahan bagi mendapatkan bukti. Puan kontrari juga. Sekarang SPRM kata dia tak kepung. Tapi dia mengaku yang memang ada pegawai datang untuk geledah rumah. So, samalah benda tu kan. Saya tak pernah jumpa lagi orang negara rumah tapi dia bantah datang seorang-seorang. Ni mesti akan tak ramai-ramai ke rumah sebagainya kan supaya tak bagi orang keluar ke apa-apa ke. Nampak? Di situ pun dalam satu perenggan kontradik gila tuan-tuan sekalian. Mula-mula kata tak betul kita kepung. And then kemudian mengaku pula oh kita memang ada hantar pegawai untuk geledah rumah itu. Dah macam mana kena SPRM? Ia merupakan satu kaedah siasatan yang biasa termasuk elemen kejutan untuk mengelakkan risiko pelupusan bukti. Konon kan biasalah kan. Macam Albert ni kisahlah kan. Tiba-tiba pula lah kena serbu kan. Sebelah pengesahan bahawa individu tersebut tiada di rumah ketika itu, pegawai telah beredar seperti biasa. Ha, yang ni tu set of coin lah. Yang kata tak beredar, ia pun. Yang kata beredar pun satu hal juga. Wallah bisa bisawab. Dan pada besokkan harinya, individu tersebut telah hadir ke pejabat SPRM. Yang ni selari lah dengan citra Rafizi. So dalam penafian SPRM ni tuan-tuan dan -tuan, sekalian. Ketara sekali kontradiksi berlaku. Mula-mula dia kata benda ni tak betul, tapi selepas itu dia kata benda ni ada. Macam contohkan macam siapa tadi? Dia kata oh tak betul kita kepung. Tengah-tengah lepas tu dia kata oh ada. Kan memang kita datang rumah tu kita geledah. Nampak? Di sini saya cakap terus terang, SPRM sebenarnya telah membuat satu contradiction terhadap kenyataan mereka sendiri. Mereka telah bercanggah sesama setigi dalam satu kenyataan yang sama. Dan benda ini menunjukkan bahawa mereka dah tak tahu nak cover line macam mana dah tuan-tuan sekalian. Pada pandangan saya lah kan, saya nampak mereka tak tahu nak cover line macam mana lagi dah. Sebab nampak sangat yang mereka ini seolah-olahnya macam kantoi. Cuma sekarang ini yang perlu disahkan. Betul atau tidak Datuk Sri Anwar Ibrahim atau sekurang-kurangnya orang-orang proksi beliau terlibat dalam hal ini. Sebab kalau ikutkan cerita Rafizi, seolah-olah macam tu. Sebab Rafizi kata dia siap kalau Dr. Sri Anwar, tanya apa cerita sebagainya. Anwar kata, oh dia memang disyaki kerana beli rumah cash dan sebagainya. Macam mana kalau ikutkan cerita Rafizi, Anwar boleh tahu yang orang tu disiasat sebab apa? takkanlah tiba-tiba SPRM kalau Anwar dulu eh uh, Datuk Seri, uh, saya nak siasat you punya calon ketua cabang sebab dia kes macam -kes ni tak sepatutnya kan memang bukan itu prosedurnya tapi Anwar boleh tahu tentang perkara itu menunjukkan seolah-olahnya Anwar memang mengarahkan SPRM untuk siasat sebagainya sebagainya ataupun at least Anwar tahu in a way kenapa SPRM datang ke rumah orang tersebut nampak tak? so benda ini memang satu perkara yang sangat-sangat unik sebenarnya dan juga of course bukanlah satu misi yang besar tetapi perlu dirungkaikan jugalah sebab ada banyak persoalan di sini yang sampai sekarang tidak berjawab. Even Anwar pun sendiri tak komen apa-apa setakat ni kan. Setakat pengetahuan saya lah, dia macam tak komen apa-apa lagi. Cumanya, satu benda yang ingin saya jelaskan di sini atau saya jelaskan ke sini. Sepatutnya Rafizi ini, kan, dia kena buat laporan ke SPRM seandainya kalau dia yakin benda ini berlaku penyalahgunaan kuasa. Sebab apa? Sebab sekarang dia kata dia tahu benda ini sekian lama. Sekarang baru nak sebut. Bulan Mei sekarang boleh ada Disember kan? So sudah berapa bulan? Dah tujuh bulan. So takkanlah baru sekarang yang buka mulut. So tempoh tujuh bulan itu dia berhenti menteri sebagainya takkanlah dia tak cakap apa-apa. Dan benda ini sangat-sangat cantik diuraikan oleh peguam kanan Tuan Haji Muhammad Hanif Katri dalam video terbaru beliau. Di mana saya nak sangat-sangat anda tengok apakah yang diperkatakan oleh Tuan Hanif dan of course persoalan-persoalan oleh Tuan Hanif itu perlu dijawab oleh Rafizi dan juga mungkin oleh Datuk Seri Anwar itu sendiri. Jom tonton. Saya secara khusus merujuk kepada laporan Malaysia Kini hari ini bertajuk Rafizi ada pemimpin PKR lawan Kem Izzah di siasat SPRM. Itu tajuknya. Dan di dalam laporan berkenaan ada rujukan dibuat kepada pendedahan Rafizi dalam suatu audio siar ataupun podcast yang dilakukan pada hari semalam di mana Rafizi telah dengan ringkas menurut laporan tersebut memaklumkan kepada para pendengar bahawa semasa pemilihan parti bulan Mei 2025 yang lalu, pihak-pihak yang bertentangan dengan Kem Nurul Izzah telah kononnya dikenakan dengan tindakan oleh SPRM. Keduanya, beliau juga mengatakan salah satu kes yang dibawa kepada beliau oleh seorang ketua cabang PKR berkaitan bagaimana rumah beliau dikepung oleh SPRM dan dia tidak berada di dalam rumah tersebut Rafizi mengatakan dia telah menelifon Perdana Menteri Anwar Ibrahim berkaitan perkara tersebut. Dan menurutnya, kononnya dalam perbualan telefon tersebut Anwar mengatakan bahawa ketua cabang tersebut kononnya mempunyai kes. Dan apabila ditanya lagi, maka menurut Rafizi Anwar mengatakan bahawa ini adalah berkaitan dengan pembelian rumah secara wang tunai. Kemudian Rafizi menambah beliau telah mengatakan kepada Anwar kalau ia pun Panggillah dia untuk siasatan. Dia bukan jenis nak melarikan diri. Dan Anwar menjawab, okeylah, okeylah. Now, daripada sini yang pertamanya, apa yang Rafizi ingin gambarkan kepada para pendengar dan rakyat Malaysia secara am adalah Anwar Ibrahim ada keakraban dengan SPRM. Anwar Ibrahim juga melalui keakraban tersebut menggunakan bantuan SPRM berhubung dengan urusan dalaman parti PKR semasa pertandingan atau pemilihan PKR bulan Mei 2025 yang lalu. Persoalannya, pertama sekali, kalaulah perkara itu benar, sememangnya terdapat asas untuk menyiasat Anwar Ibrahim berkaitan dengan salah, salah guna kuasa di bawah Akta SPRM Seksyen 23. Tetapi, siapakah yang wajar membuat aduan kepada SPRM? Soalan sama ada SPRM akan bantu menyiasat atau tidak, itu soal kedua institut atau agensi yang diberi kuasa menyiasat perkara salah guna kuasa adalah SPRM. Justru, sesiapa yang wajar membuat laporan nak tak nak, buat laporan dulu. Sama ada SPRM akan siasat atau tidak, itu soal kedua. Soal lanjutan nanti. So, siapakah yang wajar buat aduan berkaitan salah guna kuasa oleh Anwar Ibrahim jika betul semasa tempoh pemilihan PKR Mei 2025 itu? Pertama sekali adalah ketua cabang berkenaan yang mengatakan rumahnya telah dikepung oleh SPRM semasa dia tiada di rumah dan yang telah kononnya menghubungi Rafizi Ramli. Itu adalah orang yang pertama yang wajar membuat aduan. Orang yang kedua dan yang lebih penting berkaitan dakwaan salah guna kuasa oleh Anwar Ibrahim adalah Rafizi Ramli sendiri. Kerana beliau yang mengatakan dan menghuraikan kandungan perbualan telefon dengan Anwar Ibrahim pada masa itu. Justru ketiganya. Tidak ada gunanya dari sudut kedaulatan undang-undang maupun maruah politik yang matang untuk seseorang mengadu sekarang ini pada bulan 11, 12 in fact, 6 atau 7 hari bulan 12 tentang salah laku yang berlaku pada bulan Mei 2025. Kalau kita nak lawan perkara yang salah, kita wajar bangkitkan pada masa kejadian. Walaupun, keempatnya, walaupun pada masa itu kita memegang jawatan menteri dalam kabinet. Apatah lagi, sebagai menteri dalam kabinet, kita sepatutnya membangkitkan benda yang salah pada masa itu. Justru, persoalan kepada Rafizi Ramli adalah kenapakah beliau tidak membuat aduan kepada SPRM pada persekitaran bulan Mei 2025 atau sekurang-kurangnya selepas dia meletakkan jawatan sebagai Menteri Ekonomi pada persekitaran hujung bulan Jun 2025. Kenapa tidak? Kenapa kita takut membuat perkara yang betul? Bagaimanakah rakyat hendak menerima prinsip politik anda sekiranya anda tidak mengambil langkah yang betul pada masa yang perlu? Rakyat yang kelimanya, rakyat tidak boleh menerima sifat politik seperti ini iaitu apabila kita mempunyai jawatan, kita berdiam diri. Ini pun adalah isu kedua yang besar yang Rafizi cuma bangkitkan selepas dia meletak jawatan sebagai menteri. Isu pertama beliau telah ceritakan pada sekitar awal bulan 7 pada masa masalah kemelut isu kehakiman yang telah kita bincangkan yang membawa kepada Walk for Justice dan kegagalan kerajaan memasukkan Ahmad Taliluddin di kalangan empat jawatan teratas mahkamah atau kehakiman pada masa itu. Rafizi pun bangkitkan kononnya isu tentang pelantikan hakim besar Malaysia sepatutnya diisi antara bulan Februari dan bulan November 2024 pada masa itu. Persoalannya, adakah isu tersebut dan isu ini dibangkitkan oleh Rafizi Ramli di dalam mesyuarat-mesyuarat kabinet setiap hari Rabu? Ada atau tidak? Rakyat cuma nak tahu perkara itu. Ada atau tidak Rafizi Ramli bangkitkan di hadapan kesemua ahli kabinet kata pertamanya isu berkaitan pelantikan hakim maupun penyambungan kontrak Azam Baki dan yang ini keakraban dengan SPRM berhubung dengan isu pemilihan parti ada tak Rafizi Ramli bangkitkan rakyat bukan hendak minta lihat minit mesyuarat kabinet itu di bawah OSA cuma satu kenyataan daripada Rafizi Ramli adakah perkara itu dibangkitkan oleh beliau dalam mesyuarat kabinet jika tidak maka Rafizi tidak mempunyai hak sekarang ini untuk bercakap apa yang kononnya berlaku pada masa beliau berada dalam kabinet sama ada berkaitan dengan isu penyambungan kontrak Azam Baki Kedua, berkaitan dengan isu kekosongan pelantikan Hakim Besar antara Februari hingga November 2024 dan isu Teddy Rudin yang berbangkit pada masa itu. Dan yang ini, yang dilebarkan melalui laporan Malaysia Kini iaitu berkaitan dengan dakwaan keakraban Anwar Ibrahim dengan SPRM yang kononnya dipergunakan berlanggaran dengan peruntukan penyalahgunaan kuasa untuk campuri urusan pemilihan parti berhubung dengan kedudukan Nurul Izzah pada masa itu. Sebab itu yang keenamnya, saya sering kali mengatakan maruah politik negara telah sampai ke tahap yang paling hina. Kerana apabila perkara itu boleh dibangkitkan oleh tokoh-tokoh tertentu, mereka berdiam diri. Cuma terdapat seorang, setakat ini seorang yang berani dan lantang menyampaikan isu-isu penting menurut kedaulatan undang-undang sama ada di dalam Dewan Rakyat kerana beliau tidak memegang jawatan di dalam kabinet maupun di luar kepada media iaitu Hasan Karim Pasir Gudang. Kita perlukan sekurang-kurangnya atau 15 wakil rakyat seperti Hassan Karim supaya walaupun dia berada dalam kerajaan yang sama yakni parti beliau adalah kerajaan beliau tidak segan silu beliau berani kerana benar menampilkan isu yang wajib dibangkitkan sebagai wakil rakyat begitu juga menteri kabinet walaupun dilantik oleh Anwar Ibrahim sepatutnya berani bangkitkan pada masa itu jika pun ia akan mengakibatkan kehilangan jawatan kerana apa sebab bukankah sekarang ini Rafizi Ramli yang sendiri meletakkan jawatan di hujung bulan Jun 2025 yang baru ni apa bezanya apa biasanya duduk diam-diam pada masa dalam kerajaan bila dia keluar sekarang nak cakap. Walau apapun, secara rumusan, kalau betul apa yang Rafizi cakap, masih belum terlewat. Untuk Rafizi Ramli dan ketua cabang berkenaan membuat laporan SPRM, juga laporan polis dan bawa ke tengah melalui tuntutan supaya satu Suruhanjaya siasatan khas, maaf tak perlu pun Suruhanjaya, satu pasukan siasatan khas ditubuhkan oleh Jabatan Peguam Negara di bawah Ahmad Yusufi Mokhtar sebagai pegawai negara untuk membuka kertas siasatan yang betul uh, di mana pasukan itu melibatkan wakil siasatan daripada polis wakil siasatan daripada SPRM dan seorang timbalan pendakwa raya yang berpengalaman untuk mengemudi dan membantu penyelenggaraan siasatan berkaitan aduan salah guna kuasa oleh Anwar Ibrahim dan campur tangan salah dengan SPRM yakni Azam Baki pada masa yang sama jawatan kuasa atau pasukan siasatan khas ini juga perlu Menyiasat dakwaan berkaitan penglibatan Azam Baki dan juga Anwar Ibrahim yang dipaparkan melalui rakaman video 25 November 2025 di antara Albert C yang kini menghadapi pertuduhan di mahkamah berserta dengan seorang perempuan yang bernama Sofia Rini Buyung yang akan dijadikan saksi dalam kes tersebut. Kerana terdapat rakaman yang mendakwa bahawa isu urusan dengan pemimpin-pemimpin Sabah berkaitan rasuah Sabah itu adalah kononnya di atas cadangan Syamsul Iskandar dan kononnya dikatakan oleh Sofia Rini Buyung adalah dalam pengetahuan penuh Anwar Ibrahim dan Azam Baki pernah berjumpa dan berbincang bersama dengan Syamsul Iskandar berkaitan layanan terhadap Albert T dalam siasatan dan pendakwaan yang dibawa terhadap Albert T di Kota Kinabalu terdahulu. Rafizi Ramli, anda wajib membuat laporan polis dan SPRM dan menuntut siasatan bebas. Ketua cabang berkenaan pun wajar dinasihati oleh anda untuk membuat laporan polis dan SPRM barulah rakyat boleh menghormati dan menerima dakwaan awak berkaitan dengan isu ini yang didedahkan oleh awak cuma 6-7 bulan selepas perkara itu berlaku dan selepas awak keluar dari kabinet Anwar Ibrahim so jelas ya tuan-tuan dan puan-puan apa yang disebutkan oleh tuan Haji Hanif Katri dia kata Rafizi patut repot lama dah so selama ini kau je takkan kau tak boleh dalam kabinet dan kemudian katalah kau berhenti-henti kan kau dah tak berhenti dah So, kenapa kau tak report? Kenapa kau diamkan? Kena ingat ya, kegagalan untuk melaporkan satu-satu perbuatan jenayah ataupun syak perbuatan jenayah adalah satu kesalahan di sisi undang-undang. Sama kes macam Tessa Kok gagal buat laporan ke SPRM berhubung dua pembantu dia yang dikatakan sakau duit tu. So, benda tu tak betul. Rafizi, kalau betul cerita anda ini ada kredibiliti, maka anda kena buat laporan ke SPRM. Soal SPRM akan siasat atau tidak belakang cerita. Yang penting buat laporan terlebih dahulu. Sebab ialah kita semua tahu yang azam baki ini secara dasarnya persepsinya tak percaya. Tetapi at least kalau kita buat laporan, SPRM bound untuk siasat. Apatah lagi yang buat laporan itu ialah orang yang berprofil tinggi macam Rafizi. Jadi nak tanya SPRM kena buat kerja lah kan. Kalau mereka tak buat kerja walaupun dah report memang nampak sangat lah betul atau tidak. Tapi kena buat laporan dahulu. Kena report dahulu and then kita tengok apakah yang bakal berlaku selepasnya. But until then, benda ini memang menampakkan betapa cacang merbahnya kerajaan kita pada ketika ini. Caca merbahnya parti utama dalam kerajaan kita pada ketika ini. Dan itulah soalan saya kepada rakyat Malaysia. Adakah anda masih mahu mengundi gerombolan yang memang kelangkabut -kelang seperti ini? Tepuk dada tanya Kertasundi. Kamu kan tahu dia tu penipu. Muka dia pun muka penipu. Yang kamu berdua bijak pandai yang boleh kena tipu dengan dia tu pasal apa? Kamu berdua yang bodoh! Hamba bodoh tuan.